insecure-nya rasa nak ambil keputusan nak letak jawatan sebagai naib ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia. Saya juga nak syorkan kepada Ustaz Idris Ahmad, berhentilah jadi ahli politik Ustaz, berhentilah jadi AJK PAS kawasan, jadi AJK PAS pusat. Tak payahlah duk kita mengajar di surau-surau, tak payahlah kita malam-malam duk ceramah. Saya pun nak sarankan kepada YB kita, berhentilah jadi esko Kerajaan Negeri Selangor, tak berbaloi. Sebab apa? Bila saya baca balik soal Abor Metro yang menjadi sumber rujukan majlis fatwa baru-baru ini yang telah berjaya mengeluarkan fatwa, seorang peniaga di jalan Tengku Abdul Rahman berkata dia kerugian RM4,000 pada hari itu kerana gagal menjual karipap-karipap dia. Saya duk picuk RM4,000 jual karipap satu hari. Katakanlah ilmu hisap yang saya belajar ni, katakanlah karipap tu harganya RM1, maknanya dia jual karipap sehari RM4,000. Ui, orang luka pedara apa bila jual RM4,000 sehari? Itu kalau harga karipap tu sebut RM1. Katakanlah harga karipap tu RM5, maknanya dia berjaya menjual karipap sebanyak 8,000 ketul sehari. Oi, ia benar ke ni? Itu sebabnya, oi, kalau RM4,000 sehari kali seminggu dah 27 kali 4 dah 28,000. 28,000 tu seminggu. Cuba kali sebulan, tak habis ribu. Berapa aja dapat jadi ekor kerajaan ini? Ha? Ustaz, berapa aja dapat Ustaz? Kita ngajak majlis-majlis ajuan ilmu Islam ni, tak dapat apa, tak berapa lah. Baik kita berhenti, kita duduk ambil budak, minta di BKL duduk jual tarifah. Nak ni untung Ustaz, tak pening pala fikir masalah rakyat, tak pening pala fikir masalah parti, tak pening pala nak fikir hijau ke kuning ke apa. Jom kita jual tarifah. Ya Allah tuan-tuan, apa nak jadi negara kita ni tuan-tuan? Dia ingat orang Kuala Lumpur ni, ha? Macam orang duduk orang asli Jebuah Musang. Orang asli Jebuah Musang pun dah codek sekarang ni.